atlet ini nyata sukakan cabaran. Nur Ain Zainal Abidin memilih kayak sebagai sukan pilihannya dan ternyata pengorbanan Nur Ain berbaloi. Dia meraih emas di Sukan Masum Rowing Kayak 2014 dalam acara TK2 1000 meter. Di cabaran kayak terbuka Johor, Nur Ain berada di tempat kedua dalam acara TK2 500 meter. Manakala di kejohanan Sport Track Kebangsaan Johor 2014, Nur Ain bersama rakannya sekali lagi meraih perak dalam acara TK2 Mix 200 meter. Sukan bola jaring sentiasa segar dengan bakat baru saban tahun. Nur Fariha Abdul Razak antara permata baru bola jaring di peringkat kebangsaan dan universiti terpilih menyertai pasukan kebangsaan ke kejohanan Piala Nation, bukti kemampuan Nur Fariha diiktiraf. Dia juga terpilih mewakili Johor di kejohanan bola jaring terbuka kebangsaan dan muncul Naib Johan. Pada karnival bola jaring IPT, Nur Fariha membantu UTM memenangi tempat kedua. Tae Hui Hong antara barisan pelapis pasukan bola tampar UTM yang semakin menyerlah. Terpilih menyertai pasukan Malaysia di Sukan Universiti ASEAN Palembang, Indonesia. Cukup besar maknanya buat atlet ini. Hui Hong juga antara barisan pemain yang menyerlah membantu UTM merangkul emas di Suki 2014 dan Sukan Masum Fasa 2. Beliau juga antara pemain di bawah program Pusat Sukan Tumpuan Bola Tampar Kementerian Pendidikan Malaysia.